Baik, kita boleh mula. Suratul Ankabut mulai ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh, lanukaffiranna, sungguh kami mesti hapuskan, anhum, dari mereka, sayiatihim, akan kesalahan-kesalahan mereka, walanajziyannahum, dan sungguh kami mesti balas akan mereka. Yang baru masuk ayat 7. Dan sungguh kami mesti balas akan mereka ahsana, sebaik-baik, allazi, yang kanu, adalah mereka, ya'malun, mereka kerjakan. Ayat yang ke-8. Wa wassoina, dan telah kami wasiatkan, dalam braket wajibkan, al-insana, kepada manusia, biwalidayhi, dengan kedua ibu bapanya, husnan, berbuat baik. Wain, dan jika jahadaka, telah bersungguh-sungguh ia berdua, terhadap engkau, litusyrika, supaya engkau sekutukan, bi, akan aku, ma laisa, apa yang tidak ada, laka, bagi engkau, bihi, dengannya, ilmun, pengetahuan, fala tuti'huma, maka jangan engkau taati akan keduanya.
Ilayya, kepadaku, marji'ukum, tempat kembali kamu. Wa unabbiukum, maka aku khabarkan kepada kamu. Bima, dengan apa yang kuntum, adalah kamu, ta'malun, kamu kerjakan. Saya masuk mula ya. Ayat yang ke-7. Walladzina amanu wa amilus solihat. Dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Lanukaffiranna anhum sayiatihim. Sungguh kami mesti hapuskan dari mereka akan kesalahan-kesalahan mereka. Artinya, kesalahan-kesalahan sampingan dibandingkan dengan amal-amal soleh yang banyak. Amal soleh tadi dapat menghapuskan beberapa kesalahan. Jadi begitulah janji Allah Ta'ala. Berapa banyak amal-amal soleh dapat menghapuskan beberapa kesalahan. Walanadziyannahum ahsanal ladzi kanu ya'malun. Dan sungguh kami mesti balas akan mereka sebaik-baik yang adalah mereka kerjakan. Allah akan balas dengan sebaik-baiknya amal soleh yang mereka sudah lakukan. Wa wasainal insan, dan telah kami wasiatkan kepada manusia. Wasiat di sini dengan maksud wajib. Sebab itu di antara terjemah-terjemah kadang letak wajib. Jadi wasiat Allah ini sesuatu yang wajib. Mana Allah sudah wajibkan kepada manusia. Biwalidayhi husna, dengan kedua ibu bapa berbuat baik. Walaupun dia daripada keturunan orang yang bukan Islam. Tapi bila dia dah masuk Islam, dia masih lagi boleh berhubung, boleh mendampingi kedua orang tuanya yang masih kafir. Ini kelebihan Islam. Bukan artinya bila dia dah masuk Islam, maka hubungan dia dengan orang tuanya habis terus. Tidak. Hanya berbeza agama, kepercayaan. Tapi dalam segi husnan, berbuat baik, si anak yang masih Islam ini, wajib dia berbuat baik dengan orang tuanya. Kecuali orang tuanya tidak menerimanya selama-lamanya, atau menghalau dan tidak mau menerima selama-lamanya. Itu tidak ada salah bagi anak. Kalau seandainya anak itu dihalau, bagi si anak suatu masa kemudian dia datang balik jumpa orang tuanya yang sudah lemah. Jadi bagi si anak menganggap mungkin dulu dia ketika dia marah, dia jumpa lagi orang tuanya, tidak salah. Mungkin perjumpaan yang kali ini atau yang kedua ini, hati dia sudah sejuk, sudah lembut. Tidak seperti mula-mula bila mendengar anaknya masuk Islam, si orang tua ni melenting, marah. Jadi
si anak ini masih ada lagi hubungan untuk berbuat baik dengan orang tuanya. Wa in jahadaka litusyrika bihi, dan jika telah bersungguh-sungguh keduanya terhadap engkau supaya engkau sekutukan akan aku, maka malaysa laka bi ilmun, apa yang tidak ada bagi engkau dengannya pengetahuan, sedangkan kau sendiri tidak punya pengetahuan yang mana dalam kamus yang dia sudah pelajari Islam ini, dia tidak boleh sekutukan Allah. Pada masa itu, fala tuti'huma, maka jangan kau taati akan keduanya. Contohnya, si Acong ini dah masuk Islam. Bila balik ke rumah orang tuanya okey, tengok anaknya akhlaknya baik, hormat kepada orang tua, suka orang tuanya ni. Tapi orang tuanya ni tidak mahu masuk Islam, dia tetap masih dalam agama asalnya, tapi dia menerima kedatangan si anak ini. Pada masa itu si orang tua ni menyuruh, Cong, tolong pasangkan colok ni dah maghrib ni, colok kat luar tu pasang, kat dalam pasang, pada masa itu si Acong tu kena berterus terang, kalau lain mak suruh tak apa, yang ni saya tak boleh, agama saya tak membolehkan. Kalau suruh makan babi contohnya, pun dia kena terus terang, saya dah masuk Islam, tak boleh makan babi. Macam itulah, kena berterus terang. Jadi kalau untuk suruh pasang colok ni, itu maknanya kita tak taati tak apa. Yang lain suruh pergi kedai ke apa, tolong belikan makanan ke apa, itu tak mengapa. Tapi kalau hal-hal yang berkaitan dengan syirik, Allah sendiri kata itu tak wajib ditaati dan tidak berdosa. Ilayya marji'ukum, kepadakulah tempat kembali kamu, kata Allah Ta'ala. Wa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, maka aku khabarkan kepada kamu dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Yang mana Allah akan khabarkan, dia ceritakan segala apa yang kamu kerjakan, lalu Allah akan balas. Jadi inilah keindahan Islam. Jangan sangka bahawa bila dah masuk Islam, tinggal emak, tinggal saudara, kerana agama hamba turutkan, itu tak boleh lah. Jadi dalam agama masih ada hubungan, iaitu husna, kena berbuat baik dengan orang tuanya. Kadang dengan akhlak anaknya tadi, kadang orang tuanya terbuka hatinya untuk masuk Islam, mana tahu. Sebab banyak juga kisah-kisah orang tuanya mengikut jejak anaknya yang masuk Islam tadi, sebab anaknya dapat memberi keterangan kepada orang tuanya. Selama ini dia tidak pernah mendengar kebaikan Islam itu. Dia dengar hanya keburukan. Jadi bila anak ini masuk Islam, sungguh-sungguh dia belajar, maka dia pun maklumkan kepada orang tuanya tentang kebaikan Islam, perbezaan Islam dengan agama-agama lain. Dia terbuka pula hati orang tuanya masuk Islam. Mana tahu, sebab sudah berlaku kan. Baik, sambung lagi ayat yang ke-9. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan beberapa kebaikan, ataupun terjemahkan yang macam tadilah, amilu, telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh. Itu lagi cantik, akan amal-amal soleh. Lanudkhilannahum, sungguh kami mesti masukkan akan mereka,
Fis-shalihin, dalam kalangan orang-orang yang soleh. Dalam kalangan orang-orang yang soleh. Kalangan boleh dalam bracket ya. Baik, saya mak semula. Walladzina amanu wa amilus solihat, dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Lanudkhilannahum fis solihin, sungguh kami mesti masukkan akan mereka dalam kalangan orang-orang yang soleh. Siapa mereka orang soleh ini? Iaitu para nabi, ya, wali-wali Allah. Besok mereka akan dikumpulkan bersama mereka, ya, bersama orang soleh, itu para nabi, ya. Sebab itu kadang kita doakan semoga rohnya, ya, digolongkan dalam kalangan orang-orang yang soleh. Sebab orang-orang soleh ini terdiri daripada para nabi dan wali-wali Allah, ya. Baik, sama lagi ayat yang ke-10. Wa minan nas, min ada man, ya, depannya ada man, jadi min tu terjemah di antara, dan di antara manusia man ada orang yang yaqulu, ia berkata, amanna, telah beriman kami, billahi, dengan Allah, faiza, maka apabila uzia, telah disakiti ia, billahi, pada Allah, ja'alah, telah ia jadikan, fitnah, dalam bracket cobaan, annas, manusia, ka'azabillah, seperti azab Allah. Walain, dan demi jika ja'a, telah datang ia, nasrun, pertolongan, min, daripada Rabbika, Tuhan engkau, layakulunna, nescaya ia mesti berkata, nescaya ia mesti berkata, inna, sesungguhnya kami, kunna, adalah kami, ma'akum, bersama kamu, awalaisa, dan adakah tidak, Allahu, Allah, bi'a'lama, lebih mengetahui, bima, dengan apa yang, fisudur, dalam dada-dada, al-alamin, sekalian alam. Bracket manusia. Saya semula.
Wa minan nas, dan di antara manusia, mayaqulu amanna billah. Ada orang yang ia berkata telah beriman kami dengan Allah. Ya, di antara manusia ada yang mengatakan amanna amanna. Mana kami beriman billahi dengan Allah. Faiza uziya fillah. Maka apabila telah disakiti ia pada Allah. Pada Allah ni maknanya pada jalan Allah. Ya, bila disakiti pada jalan Allah, dicerca, dihina, ya, ataupun diazab, ja'ala fitnatan nas, telah menjadikan ia fitnah manusia atau cobaan manusia ka'azabillah, seperti azab Allah. Ya, pada masa itu dia merasakan bahawa azab manusia ini seperti azab Allah. Ujian manusia ini seperti ujian Allah. Ia tidak sama. Ya, ujian manusia atau fitnah manusia tidak sama dengan azab Allah Ta'ala. Kita ni masih beruntung, ya, kerana kita, ya, masih aman melakukan, ya, amal-amal soleh, masih tenteram, tenang. Ya. Kalau kita, ya, boleh buka, ya, macam mana penderitaan kaum Uighur, ya, di China, ya, kaum Uighur, ya, tak tahulah jadi, ya, kebencian, kemarahan daripada, ya, bangsa mereka, bangsa Cina yang berfaham komunis. Tidak senang. Kebanyakan Uighur ni orang Islam, ya, dia asal daripada Turki. Ya, jadi kebencian. Bermacam-macam azab ditimpakan kepadanya. Selain haji tak boleh mula-mula, Quran tak boleh dimiliki, ya. Kemudian dipisahkan antara suami dengan isteri, ya. Tak tahu apa terjadi pada isterinya, ya. Kemudian, ya, terbaru lagi, ya, dibuat lockdown, maknanya tak boleh keluar, ya, kononnya, ya, untuk menyekat merebaknya penyakit, padahal tak ada pun COVID kat situ, ya. Maka, ya, mereka tutup, ya, sempadan, dan rumah-rumah mereka dikunci daripada luar, ditinggalkan keluarga dalam rumah itu dalam keadaan kelaparan, ya, dengan tidak ada makanan, ya, dikatakan 40 hari tidak boleh keluar daripada rumah, dikunci daripada rumah, daripada luar rumah. Jadi penderitaan-penderitaan itu memang menyayat hati lah kalau kita tengok, ya, dahsyatnya mereka lakukan terhadap, ya, orang-orang Islam Uighur ni, ya. Dia nakkan biar mati, ya, mereka mati, ya, secara perlahan, macam tu, ya. Padahal tak ada pun COVID, tapi kata ada COVID tak boleh keluar, ya, macam-macam. Dengan anak-anak yang diculik, ya, diasuh dengan meninggalkan agama Allah, ya, berbagai lagi, ya. Di India dengan keadaan orang Islam kalau pakai tutup muka, habis orang-orang yang bukan Islam yang mengoyak-ngoyakkan tudung mereka, ya, ya, rempuh, ya, dan dikoyak-koyakkan tudungnya, dibuka hijabnya, macam itulah. Itu namanya, ya, ujian, fitnah, ya, pada jalan Allah. Walain ja'a nasrum min rabbika, dan demi jika telah datang ia oleh pertolongan daripada Tuhan engkau, layakulunna, nescaya mereka mesti berkata, inna kunna ma'akum, sesungguhnya kami adalah kami bersama kamu. Ya, bila datang
pertolongan Allah. Ini orang munafik zaman Nabi. Ya, bila kena ujian sikit, dia dah hanyut iman dia. Bila dapat pertolongan Tuhan, contohnya kemenangan dalam peperangan dapat atau ghanimah, dia mengatakan dia juga beriman. Ya, kenapa kami tak dapat bahagian? Macam itulah. Ya, orang-orang munafik zaman Nabi dulu. Aulaysallahu bi'alama bima fi suduril alamin. Dan adakah tidak Allah lebih mengetahui dengan apa yang dalam dada-dada ya sekalian alam? Mana dada-dada makhluk seperti manusia ini. Ya, dengan Allah tak tahu hati mereka. Ya. Inilah iman dia dikatakan iman pura-pura atau kepura-puraan. Baik, sama lagi ayat 11. Walayak lamanna. Dan sungguh ia mesti buktikan. Dan sungguh ia mesti buktikan. Kenapa diterjemahkan ya buktikan? Perkataan ni pada perkataan ilmu mengetahui. Ya, artinya di sini ya Allah dah mengetahui. Ya, tapi hanya nak membuktikan. Kalau kita katakan sungguh dia mesti mengetahui oleh Allah. Jadi nanti orang petikaikan katanya kalau macam tu Allah sebelum tu tak tahulah ya. Salah pula fahaman macam ni ya. Jadi sebenarnya Allah tahu, hanya Allah nak buktikan. Sungguh ia mesti buktikan Allahu oleh Allah allazina akan orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Walayak lamanna dan sungguh ia mesti buktikan. Al-munafikin akan orang-orang munafik. Baik, saya masuk mula. Walayak lamannallahu allazina amanu walayak lamannal munafikin. Dan sungguh ia mesti buktikan oleh Allah akan orang-orang yang telah beriman mereka dan sungguh ia mesti buktikan akan orang-orang munafik. Ya, dan dengan ujian tadi sebenarnya ya Tuhan nak uji ikhlas atau tidak keimanan kita. Atau kita hanya beriman berpura-pura. Bila senang kita beriman, bila susah kita kufur. Atau di sebaliknya, kadang susah beriman dah senang kufur. Ya, jadi ya Allah sebenarnya nak buktikan kita. Kadang diuji dengan kesenangan, kadang diuji dengan kesusahan. Ya, dua-dua tu adalah ujian. Ya Allah nak uji, ya sama ada kita ya benar-benar beriman atau hanya ya berpura-pura seperti orang munafik. Jadi ya kena ingatlah ayat ni, supaya kita sentiasa ikhlas ya dalam beriman. Baik susah atau senang, aku tetap mengesakanmu ya Allah dan aku tetap mengibadahimu ya Allah. Ya, itu ya keikhlasan kita. Baik, sama lagi. Waqala. Dan telah berkata ia. Allazina oleh orang-orang yang kafaru telah kafir mereka. Lillazina kepada orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Ittabi'u ikutlah olehmu. Sabilana akan jalan kami. Wal nahmil dan hendak kami pikul. Dan hendak kami pikul.
khotoyakum, akan kesalahan-kesalahan kamu. Wa mahum, dan tiada mereka, bihamilina, orang-orang yang memikul, min, daripada, khotoyahum, kesalahan-kesalahan mereka, min syai'in, daripada sesuatu. Innahum, bahawasanya mereka, lakadzibun, sungguh orang-orang yang berdusta. Saya masuk mula. Wa qala allazina kafaru, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah kafir mereka, lillazina amanu, kepada orang-orang yang telah beriman mereka, ittabi'u sabilana, ikutlah olehmu akan jalan kami. Orang kafir ni dia memujuk orang mukmin supaya orang mukmin ni ikut jalan mereka. Jalan mereka tu apa? Ikut agama mereka. Ya. Jadi ya, agama kami bagus. Ya, kalau kamu berdosa pun ya boleh diampunkan. Berapa banyak dosa kamu pun kamu boleh diampunkan. Ya, kamu ya sudah bersalah. Ya, kalau dalam Islam ya nanti kamu akan dikenakan hukum had contohnya. Ya. Kalau kamu berzina nanti kamu kena rotan atau kamu kena rejam, ya. Tapi kamu masuk agama kami, ya, nanti ya padri kami akan ampunkan kamu. Ya, jadi kamu tak kena apa-apa ya hukuman. Ya. Nanti padri kami akan ya ampunkan dosa kamu. Jadi macam itulah cara mereka memujuk, ya. Sebenarnya kemudian dia kata apa? Walana hamil khotoyakum, dan hendak kami pikul akan kesalahan-kesalahan kamu. Kesalahan di sini maksudnya ialah dosa. Ya, dia sanggup untuk memikul dosa-dosa kamu kalau kamu salah, kalau kamu berdosa. Wa ma hum bihamilina min khotoyahum, dan tiada mereka orang-orang yang memikul daripada kesalahan-kesalahan mereka, min syai'in, daripada sesuatu. Ya, sebenarnya mereka pun tidak dapat nak memikulnya. Ya, apalagi dosa sendiri pun tak terpikul, nak pikul dosa orang lain. Innahum lakazibun, bahawasanya mereka sungguh orang-orang yang berdusta. Ya, sebenarnya mereka ni berdusta. Sebab itu berhati-hatilah. Ya, kadang ya golongan-golongan, bukan hanya orang kafir, golongan-golongan penyesat ni walaupun di Islam tapi penyesat. Ya, ajaran-ajaran sesat ni terkadang ya mereka ya ataupun tok guru mereka ya mengatakan ya kalau kamu berdosa ya maka ya kami akan tanggung dosa-dosa kamu, kata tok guru mereka. Ya, kamu jangan risau ajaran kami ini. Kalau kamu berdosa pun kami yang tanggung. Jangan risau. Ini bahaya, ya. Kalau ada kumpulan-kumpulan yang sebegini, ya, mereka sanggup memikul dosa-dosa kita, kesalahan kita, berhati-hatilah. Inilah yang disebut dalam Al-Quran. Sebenarnya mereka sendiri pun tak tertanggung dengan dosa mereka sendiri, lagi nak tanggung dosa orang lain pula. Ya. Jadi hakikatnya kita yang bersalah, kita yang menanggung dosa. Ya, kalau kita terperosok dengan ajaran sesat, kita yang akan menanggung akibatnya. Ya, yang mengajarkan sesat itu dah tentulah dia sesat. Ya, dan dia sudah tertimpa dengan apa yang dia akan ya lakukan.
Jadi kita sebagai pengikut ada akal, ada fikiran, tak boleh fikir, kita akan menanggung depan Tuhan besok. Jadi mereka tidak akan dapat menanggung kita. Kalau dicampakkan dalam neraka pun, mereka atau guru-guru yang menyesat ini pun tak dapat nak melepaskan kita daripada neraka itu. Bahkan mereka pun disumbatkan dalam neraka juga. Baik, tandakan sampai situ dan kita sambung pula dengan pelajaran sorof. Tengok latihan-latihan yang lalu macam mana. Kita ulang kaji dan buat pembetulan. Bab apa kita dulu? Boleh buka mic. Bab apa tu? Di nombor berapa tu dia punya latihan ni? Nombor apa? Mic buka tak keluar suara. Nombor apa? Tasrif apa tu? Nakis. Nombor berapa tu yang atas? Ni ada tulis 1, 2, 3, 4 kan? Letak latihan tu. Nombor 4. Nombor 4 okey. Tasrifun nakis. Nakis ni maknanya fi'il. Huruf mutalnya di akhir kalimah. Contohnya huruf mutal di akhir itu nakis. Jadi contoh Roma. Roma masdarnya romyatan atau rimayatan. Macam yang dibagi contoh baka. Baka itu makna menangis. Yabki, ia menangis. Bukaan, tangisan. Ibki, menangislah oleh engkau. La tabki, jangan engkau menangis. Bakin, yang menangis. Mabkiyun, yang ditangiskan. Mabkan, tempat menangis. Mabkan, masa menangis. Mibkan, alat menangis. Bukia, telah ditangisi ia. Yubka, ia ditangisi. Contoh yang dibagi Sekarang kita buat Roma. Roma latihan tu, Roma mudhari'nya apa? Yarmi. Roma yarmi. Masdar dia romyatan atau rimayatan. Amar dia apa? Amar. Irmi. Jadi irmi itu tak ada ya. Alif rom mim saja. Irmi. Dia huruf mutal akhir ni. Kalau amar nahi, dia kena buang. Tak boleh. Untuk amar tak boleh. Dalam tulisan tak boleh. Sebab itu dalam contoh saya bagi daripada baka tu ada ya, bila amar nahi dihilang ya dia. Jadi irmi alif rom mim saja. Dia bila amar ada hilang. Memang asalnya ada ya, tapi ya tu huruf mutal. Jadi kena buang. Irmi. Nahinya latarmi. Latarmi pun sama, tak ada ya. Sama, kena buang. Dalam tulisan salah. Kalau dah tulis tu pangkaya lah. Pangkaya saja.
Jadi menunjukkan tak ada ya. Pangkal je ya tu. Jadi menunjukkan tak ada ya. Ya. Baik. Isim fa'il romin. Romin. Romin saja. Romin. Isim maf'ul marmiyun. Tu ada ya. Marmiyun ada ya. Ya. Makan zaman marman marman. Alat mirman. Mirman, lambat sangat. Mirman, ya, bari bawah. Madi majhul rumia. Rumia. Ada ya dia. Mudhari majhul yurma. Pun ada ya, ada ya, yurma. Tapi ya tak bertitik lah, yurma. Okey, betul. Nombor 2, perkataan jara mana lari. Ya, jarian, jarianan. Masdar dia. Jara mudhari'nya yajri. Selalu dalam Quran kita jumpa yajri, tajri, min tatihal anhar, ya. Tajri. Baik, yajri. Masdar dia jarian atau jarianan. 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 Amar ijri. Ijri tak ada ya, ingat ya, tak ada ya. Ijri. Nahi la tajri, tak ada ya juga, la tajri. Isim fa'il jarin, isim maf'ul majriyun, makan zaman. Majron, majron. Alat mijron. Madi majhul juriya. Mudhari majhul yujra. Yujra. Ada ya tapi tak ada titik lah. Okey, nombor 3. Kafa maknanya memadai. Kifayatan. Masdar dia. Wa kafa billahi syahida. Selalu jumpa wa kafa. Wa kafa billahi syahida. Baik, kafa mudhari'nya yakfi. Masdar dia kifa. Kifayatan. Amar ikfi. Ikfi tak ada ya. Ikfi. Alif kafa. Ikfi. Amar la takfi. Isim fa'il kafin. Isim maf'ul makfiyun. Makan zaman makfan. Alat mikfan. Madi majhul kufiya. Mudhari majhul yukfa. Okey, betul. Nombor 4, haka masdarnya hikayatan. Hikayat mana menceritakan. Cerita, hikayat. Hikayat. Madinya haka. Mudhari'nya yahki. Masdar hikayatan.
hikayatan. Amar, ihki. Nahi, la tahki. Isim fa'il, hakin. Isim maf'ul, mahkiyun. Makan zaman, mahkan. Alat mihkan. Madi majhul, hukiya. Mudhari' majhul, yuhka. Okey, betul. Nombor 5, bana, masdar dia binaan atau bunyanan, maknanya mendirikan, ya, atau membina. Binaan tu mana binaan lah, membina, binaan. Sama ada makna mendirikan atau makna membina pun boleh, ya. Okey. Bana mudhari'nya yabni. Jawahir tak ada you, ya. Yabni you tak ada, ya. Yabni saja. Yabni. Tak ada you. Ya tak ada titik. Yabni. Masdar dia binaan ataupun bunyanan. Amar, ibni. Nahi, la tabni. Isim fa'il, banin. Isim maf'ul, mabniyun. Kalau kita belajar nahu, ya, ada isim-isim mabni. Isim-isim mabni daripada madi bana lah. Mabni, mana mabni tu dibina. Mabniyun. Mabni ni mana tak boleh ubah. Contohnya macam dhamir huwa. Huwa tu dikatakan isim mabni. Isim yang dibina, huwa tak boleh ubah jadi huwe. Jadi huwu. Tak boleh. Kalau kat Melaka, hawau. Boleh. Ya. Itu Melaka. Sampai Melaka, hawau. Jadi you, ya. Hawau. Okey. Mabniyun. Makan zaman, mabnan. Sebut 2 kali. Mabnan. Alat, mibnan. Madi majhul, bunia. Mudhari' majhul, yubna. Okey, dalam segi makna pula, kita maknakan bina. Mendirikan, kita letak makna bina. Cuba kalau madi. Kalau madi, telah bina ia. Sebut. Kalau mudhari', ia bina. Kalau masdar, binaan. Kalau amar, binalah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau bina. Isim fa'il, yang membina. Isim maf'ul, yang dibina. Makan zaman, alat. Makan zaman, alat. Tempat bina, masa bina, alat bina. Tempat bina, masa bina, alat bina. Madi majhul,
Madi kan ada telah, madi majhul. Telah dibina, telah dibina ia. Telah dibina ia. Mudhari' majhul, ia dibina. Tambah di saja, tambah di. Ia dibina. Ya. Okey, satu lagi, ya, perkataan lontar, melontar, nombor satu tadi, melontar. Kalau madi apa? Telah melontar ia. Kalau mudhari', ia melontar. Kalau masdar, lontaran. Amar, lontarlah oleh engkau. Lontarlah oleh engkau. Nahi, jangan engkau lontar. Isim fa'il, isim fa'il penambahannya apa? Lupalah tu. Penambahan isim fa'il kan yang. Yang melontar. Isim maf'ul, yang dilontar. Makan zaman alat. Tempat melontar. Masa melontar. Lagi? Alat melontar. Alat melontar. Madi majhul. Telah dilontar ia. Jangan lupa ia. Telah di, tu untuk majhul tu. Telah dilontar ia. Kalau mudhari' majhul, ia dilontar. Ya. Ia dilontar. Macam itulah cara nak menyusun makna mengikut wazan, ya. Jadi kalau kita nak susun makna ikut wazan, kaedahnya samalah. Kalau madi ma'ruf ada telah, madi majhul ada telah di. Macam tu. Mudhari' ma'ruf dia tak ada di. Ia melontar. Kalau majhul, ia dilontar. Kan beza, ya. Ia dilontar. Ya. Jadi untuk pelajaran 4 ini, bab nakis, ya, dah berakhir. Jadi kita akan datang kita masuk yang kelima, ya. Yang kelima, tasrif ajwab namanya. Ya. Naik kejap. Bukan ajwab. Yang kelima, ya. Kita sekarang keempat. Saya akan datang yang kelima, ya. Yang kelima tasrif lafif, ya, lafif. Ajwab dah, lafif, ya. Dan saya akan hantar lafif ni, dia punya huruf mu'talnya 2 di akhir, ya. Jadi contohnya nawa. Nawa ni nun waya. Jadi huruf yang sahih nun saja. Waya hujung tu itu mu'tal. Jadi yang sahihnya satu. Itu namanya lafif. Ya, lafif. Jadi lafif ni huruf mu'talnya 2 di akhir. Yang ni, ya, tengok pada wazan yang dibagi, ya. Kemudian latihan sama ada 5 latihan, ya. Dan bolehlah diikuti contoh yang diberi, ya. Jadi saya akan hantar bab ni. Nanti tengok sendirilah dekat grup, ya. Saya hantar kepada grup. Jadi tengok kat situ ada wazan tasrif lafif. Baik, sebelum tu saya nak tanya, sebelum kita keluar, nak tanya, kalau dia punya mu'tal di awal, ingat lagi tak? Kalau mu'tal di awal, apa namanya?
Mu'tal di awal. Bab misal apa? Tasrif misal. Tasrif misal, ingat tak yang nombor 2 dulu? Kalau di tengah, tak ingat. Ajwab. Ajwab. Kalau di akhir, baru belajar. Nakis. Nakis. Ya, nakis. Ulang balik. Kalau di awal, misal. Kalau di tengah, ajwab. Kalau di akhir, nakis. Kalau dua di akhir yang nak belajar ni, namanya lafif. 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 Fa, lam, fa, ya, fa. Lafif. Ya. Jadi tengok dalam grup saya dah hantar, insya-Allah. Ya, boleh tiru. Itu maknanya dua mu'tal di akhir, ya. Di akhir. Baik, sekadar itu dulu. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim.